Kana al-Hasan wal Husaini yatakhattamani fi yasarihima. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidzi wa qala Tirmidzi hasanun sahih. Alhamdulillah rabbil alamin. Bersama lagi Zakarat kita Syama'il Muhammadiyah karangan bagi Al-Imam Al-Hafiz Tirmidzi rahimahullahu ta'ala. Kita masih lagi di dalam bab yang ke-13, bab ma ja'a fi anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yatakhattamu fi yaminihi. Bab barang yang telah datanglah dia barang pada menyatakan bahawa Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah memakai cincin dia Nabi sallallahu alaihi wasallam pada tangan kanannya. Satu bab. Sebelum ini bab cincin saja. Kemudian masuk mengatakan satu bab cincin yang dipakai oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam pada tangan kanan. Baik. Pada hadis yang ke-102 kata dianya haddatsana, kata Imam Tirmidzi mencerita akan kami Qutaibah bin Sa'id oleh Qutaibah bin Sa'id. Qala kata Qutaibah haddatsana mencerita akan kami Hatim bin Ismail oleh Hatim bin Ismail. Riwayat an Ja'far bin Muhammad dari mata Ja'far bin Muhammad. Ja'far ini ialah Ja'far as-Sadiq, Ja'far as-Sadiq ini ciak Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baik, ciak kan Husain cucu, Ali Zainul Abidin itu cici, Muhammad bin Baqir itu ciak, Ja'far as-Sadiq ciak yang kedua, ciak yang kedua. Ja'far as-Sadiq bin Muhammad bin Baqir bin Ali Zainul Abidin bin Husain bin Ali bin Abi Thalib. Kalau sebelah ayat, kemudiannya kalau sebelah ayat sebelah ibu, Ja'far as-Sadiq bin Muhammad bin Baqir bin Ali Zainal Abidin bin Husain bin Fatimah az-Zahra bintu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu dikaruniakan oleh Allah Taala zuriatnya melalui anak putri, tidak putra. Anak Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu ada putri dan putra. Qasim, Abdullah, Ibrahim, kayak gitu. Tapi yang menyambung zuriat Nabi sallallahu alaihi wasallam sampailah kepada Allah sekalian hingga dekat dengan kiamat sampai kepada Muhammad bin Abdullah al-Mahdi, itu Imam Mahdi itu melalui Fatimah az-Zahra, melalui anak perempuan, tidak ada laki-laki. Sedangkan budaya Arab cucu yang didapat melalui anak perempuan tidak diakui cucu, hanya cucu besan dia. Jadi yang dikira sebagai cucu dia itu hanya melalui anak laki-laki. Gitu. Jadi orang Arab itu bahkan daripada zaman jahiliyah tadi, zaman jahiliyah, zaman bodoh mengaku, jangan ada cucu lalu anak perempuan. Anak perempuan saja itu sebagai satu kehinaan bagi mereka, sehingga dibunuh hidup-hidup, ditanam hidup-hidup kalau dapat anak perempuan, seolah
mengqati'un nasab, memutuskan nasab. Dapat apa? Maka datang agama Islam merubah persepsi yang jahiliyah tadi, yakni anak melalui anak laki-laki itu anak dan cucu, anak melalui anak perempuan itu cucu, sama saja, tak ada beza. Mana dalil? Dalilnya ialah Isa bin Maryam itu disebut oleh Allah Ta'ala dalam Quran sebagai anak cucu cicit Nabi Yakub alaihissalam. Gitu. Isa kan apa? Sebab tu bagi Isa bin Maryam. Bapa mana bapa? Wa Maryam ibnat Imran allati ahsanat farjaha fa nafakhna fihi min ruhina wa saddaqat bi kalimati rabbiha wa kutubihi wa kanat minal qanitin. Wa Maryam ibnat Imran allati ahsanat farjaha, dan ingatlah kepada Maryam anak perempuan bagi Imran allati ahsanat farjaha, yang menjaga ia Maryam itu akan malunya, kemaluannya, tidak mengerjakan perkara fahsyat, perkara keji seumpama zina. Maka Allah Ta'ala kurniakan kepadanya anak yang soleh, lagi pula Nabi dan Rasul. Fanafakhna fihi min ruhina, maka kami tiupkan kepada Maryam roh kami, jadi roh yang kami muliakan. Siapa? Isa bin Maryam. Lalu dalam Quran disebut Isa ni ialah keturunan zuriat Nabi Yakub alaihissalam. Berarti Islam tidak memutuskan anak zuriat melalui ibu. Bahkan nasab ibu itu pasti. Gitu. Nasab muknya pasti. Seorang perempuan apabila dia mengandung, anak siapa dalam dulu? Anak dia. Pasti dalam anak dia. Tapi kalau bapa belum pasti, melainkan hasil anak itu boleh diberikan kepada bapa salah satu daripada 3 jalan, 3 turun, 3 jalan. Mana? Pertama, jima, bersetubuh dengan isteri yang sah akad nikahnya. Macam kita lah, bila kita akan nikah sah atau kita berhubungan dengan isteri kita, direzekikan anak itu boleh bin dengan bin. Sekurang-kurang 6 bulan 2 langsung. Dan sudah boleh. Kalau artinya dia lahir 6 bulan 2 langsung, boleh juga 7 bulan, 8 bulan lagi lah, 9 bulan. Ini kau cakap kurang daripada 6 bulan, ini tak boleh berimpor. Maknanya dia beri dan dulu daripada itu. Itu satu. Yang kedua, jima hamba perempuan milik dia yang tiada suami baginya. Seperti Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dia hadiah oleh Raja Mesir. Hamba nama Maryam al-Qibtiyah, maka dapat anak melalui Maryam al-Qibtiyah namanya Ibrahim bin Muhammad. Boleh itu. Ini tak boleh dari kita. Pasal mana ada hamba? Ada hamba sekarang? Ada. Dalam Quran cerita hamba, dalam hadis cerita hamba, dalam kitab-kitab fiqh dicerita hukum hakam hamba. Dalam aina malakat aina apa? Malakat aina. Kira dicerita tentang hamba. Tapi sistem perhambaan tak ada dah. Maka tak boleh kita tu, ayo kita perjuangkan sistem perhambaan. Kita kembalikan manusia menjadi hamba supaya kita boleh melaksanakan Al-Quran dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam.
ini cerita bagaimana ulama kita itu memahami hukum Islam. Yang menghapus sistem perhambaan itu bukan Islam. Berkata, tapi ulama-ulama Islam setuju akan menjadi orang. Dia tak pakai ulama-ulama sekarang lah. Ulama-ulama itu orang setuju. Padahal dalam Quran sebut tentang hamba, dalam hadis sebut tentang hamba, dalam kitab fiqh disebut tentang ahkam, hukum hakam tentang hamba. Tapi dia hapus sistemnya, tidak boleh dilaksanakan. Bagaimana ulama Islam memahami ini? Melihat kepada perbuatan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam menggemar, mentahrik manusia untuk membebaskan hamba daripada menjadi hamba. Hatta seumpama Salman Al-Farisi, Nabi ikut sekali tanam pokok-pokok kebun Yahudi untuk menembus kemerdekaan Salman Al-Farisi. Bermakna Nabi setuju manusia itu tidak diperhamba. Maka walau oleh kafir yang menghapuskan sistem perhambaan, ulama kita akan menjadi orang. Itu cerdas ulama dulu. Itu kalau kita sekarang ini, boleh. Ini semua ni dakwah kafir semua ni. Kita kena kekalkan sistem hamba. Bagaimana kita laksanakan hukum dalam kitab-kitab syariat kita kalau hamba tidak ada? Jadi kita tu kalau boleh sekarang ni ustaz-ustaz kayak ni gitulah. Ada bunyi daripada kafir dia tak boleh. Jumuk. Dan kami dulu tubuh kita pada dulu. Tak boleh ni meja-meja kursi kafir semua buat. Tapi kapal tumpah kami kereta api pun padahal kereta api itu Jepun buat, British buat. Tapi buat madrasah tak boleh ada meja kursi. Ini semua ni Inggris punya kafir punya dulu. Tak boleh. Tapi makan waktu itu lama masa. Sama kita lagi juga. Kadang-kadang itu kita baik pasal cakap dulu. Orang mana? Sebab al-jahilu a'da'ul 'alim. Orang bodoh itu memang sentiasa musuh bagi orang alim. Kalau orang alim cakap ya Allah, baik tak saya cakap dia yang berkaya bodoh itu dia. Jangan gitu. Sama. Dulunya ulama-ulama Islam itu cerdas. Bila si kafir yang menghapuskan sistem perhambaan, maka ulama kita mensuara tengok aku ni setuju. Itu. Maka sekarang ini bibi ada kamu kalau ada bibi bukan hamba tu. Orang merdeka pakai gaji lagi kena bayar lagi. Tak lewat amanah tu. Yang ketiga, jimu syubhat. Syubhat. Jimu syubhat apa maksud ini? Ada beberapa syubhat. Syubhat ada 3 jenis. Kalau kita kawah dulu dia bahas. Ada syubhat fa'ili atau syubhat bil fa'ili. Syubhat dengan si pembuat. Mana kalau kita cerita bermula, saya pakai kasus orang lain. You ingat kasus you. You ingat kasus you. Pul kasus kata jimu. Ingat bini dia, bini orang lain kan dia. Mana boleh jadi tu? Kira ke mana pun barangkali bini dia tu ada adik-adik kembar dan adik kembar bini dia tu pun lelaki dengan kembar juga suka dengan dia. Cuma tak dalak lepas tu. Dia ingat bini dia, ingat adik lelaki dia. Sudah buat projek, buka-buka lelaki dia. Mana dia dalak dia kakek dia. Dia syubhat. Maka kalau dekat tu boleh ada, boleh. Dipanggil wati syubhat. Ada syubhat mahal tempat. Ada syubhat turun atau tol dengan jalan. Mana? Contoh seperti akad nikah yang dikhilafkan oleh ulama. Sahih. Ya. Sepakat Pak mazhab kalau akad nikah qabil tu nikah. Sepakat. Aku
akan nikah pak mazhab kata sah. Tiba-tiba ada yang akan nikah qabiltu ataupun qabiltu bidzalikal mazkur, aku terima dengan seperti yang tersebut. Contoh. Maka hak ni qaul mu'tamad dalam mazhab Syafi'i kata ada sihah atau sah. Qaul dhaif dalam mazhab kita kata sah. Tiga mazhab lagi Maliki, Hambali, Hanafi kata sah. Khilaf. Maka di kalangan ulama Syafi'iyah yang berpegang dengan qaul mu'tamad tak sah akad nikah tersebut, maka kalau dia berjimuk di dalam perkahwinan tersebut dikatakan wati syubhat, jimuk syubhat. Bukan zina, bukan. Yang kata zina kan? Nah, apa seperti zina? Kalau seperti zina itu pada pihak mana haram? Nak haram macam mana? Tiga mazhab lagi kata sah. Di tiga mazhab lagi kata tidak syubhat. Cuma seperti yang mula-mula tadi boleh bebas apa. Cuma di qaul mu'tamad Syafi'iyah tak sah. Maka kalau dia jimuk juga bini dia tu, adakah zina? Tidak. Adakah seperti zina? Tidak. Lepas waqti syubhat, jimuk syubhat. Bila jimuk syubhat beranak, boleh tak bebas? Boleh saja. Susah. Susah dah. Itu lagu tu. Dah, kepatut tu tak tergeng-geng. Nah. Pasal sah. Lagi dulu orang akad nikah tu bukan agama orang. Nah, seniman. Kayak gitu. Bukan hak ilmu, hak qabul tu bukan agama orang. Seniman. Maka bila orang panggil dia orang awam, qaidah al-'am la madhhabalah. Orang awam tidak ada mazhab yang tetap bagi. Nah, orang awam tidak ada mazhab yang tetap bagi. Ada. Ya, tapi mazhab orang awam mazhab apa? Mazhab orang awam ialah mazhab muftinya. Kalau muftinya berfatwa, lalu dia ikut fatwa mufti dia, itulah mazhab orang awam. Maka kebanyakan daripada ulama-ulama dulu di tanah air kita di Nusantara ini ialah orang-orang yang ngaji fiqh Syafi'iyah. Maka masyhurlah kita ini bermazhab Syafi'i. Itu ya. Tapi nak letak nama Asy-Syafi'i, no. Kita orang-orang ngaji punya dan dedek. Ada dedek. Kita pun ada Asy-Syafi'i. Apa? Orang dapat asyarakat ini mesti ngaji daripada serendah-rendah kitab ibtidaiyah mazhab Syafi'i sampai kitab yang tertinggi dalam mazhab Syafi'i. Tahu manhaj, tahu disiplin, tahu qawaidul mazhab, usul mazhab. Maka baru ayat dibilang Ahmad Faiz Asy-Syafi'i, Ahmad Faiz Al-Hambali Al-Maliki. Kayak gitu. Kalau ngaji Fathul Qari, Fathul Mu'i, I'anat Talibin, ngaji betul-betul kadang-kadang pendek, kadang-kadang pendek. Orang awam punya. Orang awam. Gitu dah. Baik. Kok tu guru tak tahu. Tahu. Syekh tahu. Cuma apa lagi itu biasa. Dan manusia ini tidak masuk. Dan ada luka-luka lama macam mana dibujuk video ya. Pokok lama untuk berdiri lama untuk dengan bulawai. Naik seks dah bulawai itu. Apa sebab itu murid ini kadang-kadang mana jago. Jago dan berlaku. Siapa tu mati kan? Itu. Apa ada orang di perantai? Tak ada bunyi nama orang mati tadi. Sebab dulu dia mengajar mereka. Bila mengajar mereka, ada murid mengaji-ngaji di Masjidil Haram lama. Masuk Saudi walaupun laptop, ditarik kalau yang mengajar, dibakar kitab-kitab yang jadi selimut mengajar, disumbai dalam jalur.
Maka sampai Allah kalau bunyi nama Wahabi mati saja. Maka karena itu ini kan mengulang itu sudah aku video. Sekarang je orang kata dia buat Facebook. Dia ambil video dulu. Wahabi dia apa? Wahabi mana? Oh, kita tu ambil. Lepas tu buat musik tinggi. Buat dalam Facebook. Kenapa tak apa? Orang-orang mati ya. Namanya aku ini kecil hidup. Salah apa? Kita boleh. Cuba kalau kita tanya, kita tunjuk video juga. Boleh tak? Tanya tu Syekh, saya nak tanya buku Siti. Apa buku kalau dia jawab ni ke? Kabul ni ke? Jawab aku bimo ni ke? Aku bimo. Atau aku bimo. Kabil tu bisa dikabazul. Aku bimo dengan seperti tersebut. Apa? Mesti Syekh tidak ada emosi. Pasal itu tak tahu. Kayak gitu. Kalau dia boleh tunjuk video kan, tak sudah tengok. Sudah ada. Maka kita berkilah. Hanya itu kata, aku mau kabel alim ilmu, emosi. Tak nak siapa. Ambo kalau nampak yang sudah salah pada ni, yang itu setel ada lagi yang kita macam-macam. Itu lagi habis itu. Dia orang macam apa? Jimat syubhat. Jadi kalau kita berpegang yang qaul Ahmad Syafi'iyah tak sah akan dibaca. Maka orang itu kita kata bila dia jimat isteri dia bukan zina, bukan seperti zina, tetapi jimat syubhat. Artinya kalau dapat anak boleh dengan bapa, boleh, tak ada masalah. Tapi kalau tiga masalah lagi, ada syubhat apa-apa. Gitu kan? Bapa ulama Syafi'iyah yang kata tak sah akan apa boleh tak kata zina. Dia tak kata orang panggil seperti zina kerana ra'i khilaf. Gitu. Ra'i khilaf. Gitu. Baik, di situ. Maka Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dikurniakan Allah Taala melalui Fatimah Zahra turun zuriat. Tengok. Ini memecut tradisi Arab. Memecut tradisi Arab. Orang Arab itu anak laki-laki, anak bagi anak laki-lakinya baru cucu. Nabi dah. Nabi dah. Hasan dan Husain Nabi kata, fa ana abuhuma. Akulah bapak bagi dua. Apa tu? Nak layak kata Nabi dengan cucu dia ni seperti ayah dengan anak. Rapat tak laku. Maka sebab itu setengah daripada tafsir Al-Quran ayat maka Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin. Maka Muhammadun aba ahadin min rijalikum, tidaklah Nabi Muhammad itu ialah bapak bagi laki-laki di kalangan kamu. Ya. Pasal ada laki-lakinya yang menurunkan suriahnya. Hanya Fatimah Zahra. Memanglah kunyah Nabi itu Abu Qasim, bapak bagi Qasim. Tapi Allah Taala kata tidaklah Rasulullah itu aba ahadin min rijalikum, bapak bagi laki-laki di kalangan. Yang apa maksud? Jadi Rasulullah itu tidaklah orang panggil keturunan yang turun daripada Rasulullah itu direct daripada laki-laki Rasulullah tadi. Bahkan melalui Fatimah Zahra. Kenapa hikmahnya kata ulama mufassir? Supaya semua umat Nabi sallallahu alaihi wasallam hatta zuriyahnya memanggil Nabi dengan ya Rasulullah. Maka tak boleh panggil ya Jaddi. Ya Jaddi, datukku kalau kita zuriyah Nabi sekali ini. Walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin. Akan tetapi Nabi Muhammad itu ialah utusan Allah dan penutup bagi sekalian Nabi. Maka di
panggil ya Rasulullah. Walaupun zuriat Nabi sallallahu alaihi wasallam panggil ya Rasulullah. Itu satu daripada tafsir ulama. Baik. Kata Qutaibah haddatsana menceritakan kami Hatim bin Ismail oleh Hatim bin Ismail. An Ja'far bin Muhammad diriwayatkan daripada Ja'far Shadiq bin Muhammad al-Baqir, anak laki-laki Nabi Muhammad Baqir. Ja'far melalui ibunya bertemu kepada Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala. Dia cucu cici kepada Abu Bakar, ciak kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini. An abihi daripada bapaknya bapak Ja'far As-Shadiq, siapa? Muhammad al-Baqir. Muhammad al-Baqir itu kenapa dilaqabkan bil Baqir? Baqrul ilmi. Apa ini? Kasirul ilmi, karena banyak ilmu. Muhammad al-Baqir. Muhammad al-Baqir anak kepada Ali Zainul Abidin. Ali yang digelarkan Zainul Abidin, perhiasan orang yang berbuat amal ibadah. Namanya Ali, bukan Zainul Abidin. Zainul Abidin itu gelarannya. Kenapa? Karena Ali Zainul Abidin apabila dia nak keluar pergi kepada masyarakat, anggap dia akan bagi biasa-biasa bagi guru. Tapi bila dia nak beribadah, nak mengajar, pasti pakaian dia yang dia pakai pakaian yang paling mahal. Ratu Lina. Kalau nak jumpa dia menteri ke siapa, pakai baju pagoda ni, kalau ibadah kita kat kiblat, pakai pagoda kan mereka sengit biasa. Tapi kalau nak semaya, nak ibadah, nak baca Quran, nak mengajar, handsome, sengit selalu, kuk nektai selalu. Kalau kita bahasa kita sekarang bila kita balik, kalau nak semaya, pagoda koyok anak lelaki, sawo putih sawo belah kuning. Nah, tapi kalau nak jumpa menteri, hei, habis ekor pakai lah. Aduh, pasal kita tu Zainul dunia, perhiasan orang dunia orang. Zainul ahli dunia, perhiasan bagi orang ahli dunia. Kalau Ali bin Husain bin Fatimah binti Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu Zainul Abidin, perhiasan orang yang kuat orang ibadah. Bin Husain cucu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dia syahid di Karbala. Cucu Nabi ini syahid lah. Syahid lah. Ali bapa dia syahid. Benar-benar. Wafawaris. Kamu kabar Abdul Rahman bin Muljam. Abdul Rahman bin Muljam ni qari yang sedang membaca Quran. Di zaman Sayyidina Umar bin Khattab, di antara Abdul Rahman bin Muljam atau Muljib, dia itu guru mengajar Quran di Yusuf. Tapi sayangnya terpengaruh dengan pemikiran Khawarij, maka dihantar untuk membunuh Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Sayyidina Ali syahid, Hasan diracun syahid, Husain dipenggal kepada di Karbala syahid. Itu. Baik. Qala, kata siapa? Kata Muhammadul Baqir, kal Hasan wal Husain, adalah Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain. Hasan dan Husain itu cucu Rasulullah SAW. Ada soal lagi, Muhsin. Hasan, Husain, Muhsin, tiga. Tapi Muhsin itu juga wafat ketika mana kecil. Ya lafadtamani, memakai cincinlah kedua-duanya Hasan dan Husain fi yasarihima, pada tangan kiri kedua-duanya. Saya tak boleh lagi pakai dulu lagi. Gitu kita ngajar berdua ya. Sebab tu cerita Rasulullah pakai gigi tangan kanan. Kalau ini ada hadis yang mula cerita Hasan dan Husain pakai tangan kiri. Coba tengok. Kenapa?
Al-hadits fihi ikhbar anna sayyidana al-Hasan wa sayyidana al-Husain. Nah, hadis ini menceritakan bahawa Sayyidina Hasan dan Husain ini pakai cincin fi yadil yusra, pada tangan kiri. Ini Hasan Husain bukan Rasulullah. Bukan ini jawabannya. Wa ma'adzaka, dan tidaklah Hasan Husain memakai cincin pada tangan kiri illa melainkan ittida bin Nabi sallallahu alaihi wasallam, melainkan mengikut Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bermakna Hasan dan Husain ini pernah melihat dia atuknya. Dan Rasulullah itu cium mulut Sayyidina Hasan dan Husain. Dan Sayyidina Hasan dan Husain itu juga paling saya suka. Hingga Rasulullah kalau semaya ya sunnah Hasan Husain itu main yang belakang tak pakai Rasulullah. Bagi Hasan Husain main sujud lama-lama tak ganggu. Tak tahu. Saya suka. Bahkan Nabi kata, "Ana min Husain wa Husain minni." Aku daripada Husain dan Husain daripada aku. Hari yang sama. Apa maksud? Yakni Husain daripada belahan jiwa aku dan aku belahan jiwa Husain. Siapa yang menyakiti Husain, dia menyakiti aku. Dan maka sebab itu Allah Ta'ala bagi kepada mereka pembunuh Sayyidina Husain sampai sekarang bila tiba Muharram, anak cucu cici tiap mereka akan mengumpulkan dalam mereka anak ini. Apa ada di Karbala, di Iran. Allah Ta'ala bagi keturunan yang membunuh membunuh Sayyidina Husain sampai sekarang tak berhenti mendalam tubuh manusia. Kenapa? Karena mereka lah yang bertanggung jawab membunuh Sayyidina Husain di Karbala. Dan bukan Yazid bin Muawiyah, bukan. Yazid bin Muawiyah itu memang menyediakan tentera. Bimbang takut Husain ini dirapah khilafahnya. Dan karena Muawiyah, Sayyidina Muawiyah ini dia ijtihad, langgar perjanjian ya. Sayyidina Hasan tak nak bagi bala sebagai peperangan yang berlanjut. Disuruh oleh panggilan itu kepada Sayyidina Muawiyah dan diberitahu kepada Sayyidina Muawiyah nantinya disuruh kembali kepada umat Islam. Tapi Muawiyah dah bila takut kalau kami berlaku perpecahan, dialah yang memulakan di dalam Islam sistem monarki. Terbinalah Bani Umayyah. Begitu. Ijtihadnya Sayyidina Muawiyah. Nah, oleh Yazid bimbang. Apa bimbang? Bimbang takut-takutnya Sayyidina Husain ini memang benar-benar dapat baiat di Kufah dan ada tentera yang besar main langgar dengan syirik. Maka jatuhlah orang ini khilafahnya Yazid bin Muawiyah. Maka disediakan tentera untuk bersiap-siap. Takut Sayyidina Husain ini. Rupa-rupa Sayyidina Husain ditipu di Kufah. Dan sepupunya sendiri Aqil ataupun Muslim bin Aqil bin Abi Thalib dibunuh di Kufah. Dan sahabat-sahabat yang lain, Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Umar, nasihatkan, "Hei Muslim jangan gini." Ni tengok Muslim bin Aqil tak balik-balik. Dia dibunuh. Tapi Sayyidina Husain tetap pergi. Dan bila pergi, itulah berlakunya tragedi yang sangat menurut itu. Aktif dibantai sehingga kepala Sayyidina Husain dipegang dan kepala Sayyidina Rasul Husain dibawa ke Mesir dan ditanam di Mesir dekat dengan Masjid Al-Aqsa Asy-Syarif. Di hadapan ada Masjid Sayyidina Husain yang mana di sana ada Rasul Husain, kepala Sayyidina Husain. Ada kisah masuk. Allah
Kalau itu walaisa at-tafahum fil yadi yusra mukhalafatan li sunnati. Nah, dan bukanlah bercincin, memakai cincin pada tangan kiri itu mukhalafatan li sunnati, bukan menyalahi dengan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi boleh memakai cincin, boleh? Baru zakar Tirmidzi, bahkan menyebut akan dia oleh Imam Tirmidzi libayanin, kerana memberi penerangan anna tafattum, bahawa sesuatu pakai cincin fil yusra pada tangan kiri la yahtadi ala annahu afdal min al-yumna, tidak diperhajatkan dengan dia di atas bahawasanya yang lebih banyak pahalanya ialah memakai cincin pada tangan kanan. Gini. Jadi gini. Kenapa Imam Tirmidzi buat bahas babu majah fi anna Nabi sallallahu alaihi wasallam kana yatafakkaru fi yaminihi. Kenapa Imam Tirmidzi buat bab yang khusus pada menyatakan Nabi ini pakai cincin tangan? Hanya untuk menyatakan afdal pakai cincin hanya kan? Bukanlah bermakna bila kita pakai cincin pada gigi kita itu menyalahi dengan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Karena di dalam riwayat Muslim begitu juga diriwayat oleh Abu Dawud
Diriwayatkan daripada Anas bin Malik, Nabi sallallahu alaihi wasallam yatafaqahu fil sirri min al-yadi yusra. Nabi baca cincin pada jari gigi di tangan kiri. Ini rawahu Muslim. Wa kadzalika warada an Ibnu Umar. Seperti itu juga lah yang diriwayatkan daripada hadis Ibnu Umar, Abdullah bin Umar, yang diriwayatkan oleh Abu Dawud dalam Sunan Abi Dawud. Kayak gitu. Jadi ada hadis lain cerita bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam memakai cincin pada jari gigi tangan kiri di dalam riwayat Muslim dan riwayat Abu Dawud. Bagi Imam Tirmizi buat takjub, Nabi bakar cincin tangan kanan. Adakah nak mengatakan bahawa Rasulullah bakar tangan kiri? Jangan ini. Hanya semata-mata nak cerita afdal. Jadi kalau kita nak dapat dua sunnah, beli saja tangan kanan, beli saja tangan kiri. Selesai. Habis itu. Jadi bagi cincin ini orang Ustaz. Lo di Palestin itu nak buat kita pakai cincin. Ini tanggung jawab kita sendiri kita. Banyak. Gitu. Apa mengambil berat tentang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bila diulang tentang Nabi ulang juga tentang umat Nabi. Karena Nabi kata man lam yahtamma bi amril muslimina falaysa minhum. Siapa yang tak ambil berat tentang urusan umat Islam, maka dia bukan daripada mereka yang Islam kan. Ia tentang Palestin itu Nabi berat. Ambil berat dari mana? Ada Allah pernah doa dari kita tak aku. Jangan kita mengarah keliling arah takut itu tak aku. Ya, jauh orang. Kalau mereka itu acah-acah, acah-acah pendeka, eksklusif yang lagi, acah-acah. Ini, begitu lagi ada. Maka satu doa silahul mukminin doa itu adalah senjata olehmu doa. Jangan kita doa untuk dari informasi itulah seperti. Ada pun doa untuk nasihat pula. Aku kayunya lah. Sebab kabar dari sekolah itu juta tak aku cepet 100 juta lebih. Tapi bahan lagi kita mesti tidak tahu dah sampai ada. Nah, kalau sampai aku 7 juta berapa ya? 7 juta berapa ya? Nah, lebih lagi 20 juta lebih itu boleh. Untuk pengurusan. Itu kalau dia tampak kan, dari itu tak tahu lagi boleh buka. Nah, offer apa? Sepadan untuk harta bantuan. Mari kita boleh hari ini kita buka lagi macam-macam. Dan apa kita tu jangan tinggal doa kepada saudara kita terus supaya kita nanti pada masyarakat kita jumpa dengan Nabi Rasulullah. Isma' ya Rasulullah. Syafaat ya Rasulullah. Betul ni orang aku ni. Ada di Islam. Nah, di belakangnya ya Rasulullah syafaat ya Rasulullah. Oh iya, aku dong. Kenapa ada kapi dia tak langsung dah. Kalau saya Islam, itu ni kalau dihantar lagi Islam. Dah, okey saya kapi. Ada kapi Islam bawa. Dah, alhamdulillah. Pasal dunia dia percaya kepada segala ini di mana-mana umat Islam yang dizalimi tak pada percaya. Palestin itu Islam ni ikut dia dah. Nah, ni belah kita mana. Gula kita ada jaga kita ada tu. Kita gula jaga Palestin mana pun jaga. Dan mana-mana pun. Lebih-lebih lagi Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam kenal juga tentang Nabi. Dan tak ada tokoh dalam dunia ini yang dirinya diambil berat seumpama Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kupek saja diambil Nabi sahabat tahu ada. Itu nak kata sahabat itu memuja Nabi. Memuja tubuh badan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Puja, ambil berat. Puja
puja ni makna dia juga. Macam kita biaya kasih lah. Engkau lah pujaan hatiku. Apa? Bukan kita bukan itu. Apa engkau kat pujaan hati kita ni yang kasih kita. Makan dah lagi ini. Sayang makan dah lagi. Sayang bengok dah lagi. Semua benda kita ambil juga. Mana engkau lah pujaan hatiku. Sahabat tu memuja kepada Nabi SAW. Apa? Ubek dia menanti tu sahabat tahu. Lapor mulai. Jangan ada dengan Nabi ubek. Cuba. Bini kita tahu tak berapa lagu ubek. Bini sendiri pun tak tahu. Betul tak? Bukan bini tak tahu lah. Tapi nak kata lebih mengambil berat sahabat tentang tubuh badan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya kita kata Islam tidak mengajar kita memuja tubuh badan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jahil, kakak jahil. Nabi satu-satunya tokoh yang sahabatnya, temannya, pengikutnya, muridnya mengambil berat sampai ke ubek, sampai ke rambut, sampai ke pakai cincin, kanan ke kiri, sebelah mana, kok afdal. Gitu. Kita ada, saya kita tengok kita pakai yang berapa, pakai macam mana, ada itu mungkin pakai berapa, jangan pakai spendul juga lah. Dia gitu. Kalau kita pakai spendul juga, nah, pakai lekat kekong, pakai berapa. Tapi sahabat Nabi dah gitu, tengok aku lama makan tidak mana mego, pakai sesuai macam mana, rambut aja mana, di telinga ko, bawah telinga ko, mencecep ke bahu ko, ikat dengan pak koce ko, koncang Nabi. Diriwayatkan tu, cari doktor mana lagi. Hanya satu-satunya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bukan setakat Nabi, saya dia semuanya dirakam nama dan biografinya dalam Mu'jam Sahabat. Ada tak tokoh seperti itu? Hanya di dalam Islam. Nah, habis. Baik. Jadi kalau itu istifadah daripada hari ini artinya jawaz. Nah, harus at-tafaqquhu fil yadi yusra, pakai cicing pada tangan kiri, illa anna al-yada yumna, melainkan bahawa tangan kanan itu afdal. Jadi kalau kita dapat dua sunnah, beli secicing tangan kanan, beli secicing tangan kiri. Nah, nanti pun dua riwayat. Afdal dapat. Kok hadis riwayat Muslim dan Abu Dawud kita dah niatnya ikut sunnah Nabi SAW. Tapi kalau pakai gigi lah kita tak ikut sunnah, tak ada tindakannya. Karena ini semua sunnah Jibril. Sebenarnya sesuatu ialah akhlakul karimah. Baik, kita sambung semula-mula. Hadatsana Abdullah bin Abdurrahman qala hadatsana Muhammad bin Isa wa huwa bin Tabai qala hadatsana Abbad bin Muhammad wallahu a'lam wa ilmuhu adab. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nas'aluka min khairi hadhihi wa atihi ma 'alimtum wa ma lam na'lam wa nas'aluka al-jannata wa ma yuqarribu ilayha min qawlin wa 'amalin wa niyyatin wa i'tiqadin wa na'udzu bika min nar wa ma yuqarribu ilayha min qawlin wa 'amalin wa niyyatin wa i'tiqadin wa nas'aluka min khairi ma sa'alaka Rasulullah Nabiyyuna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma faqihna 'ilma asy-syari'ati wal ma'rifati wat tariqati wal haqiqah واستعملنا بها بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. رب فانفعنا ببركة الكلمة الحسنى بحرمتهم وأمتنا في طريقتهم والمعافاة من الفتن. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.